صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة غير المغلوب عالم الله على الله اقرأ يا قاري بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبألومه وبألومكم وبألوم سائر الصالحين آمين اللهم آمين إلى أن tafakkur kepada Allah. Wahai saudaraku, hendaklah tafakkurmu itu terliput dengan ilmu Allah terhadap dirimu, pemandangannya kepadamu serta terdedahnya rahsiamu kepadanya. Allah telah berfirman, Walakur halakanan insana wa na'lamu ma tuwaswi suvihi nafsu, wa nahnu akrabu ilaihi min habil warid. Dan sebenarnya kami telah menciptakan manusia itu dan kami mengetahui apa yang mewaswaskan dirinya dan kami adalah lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Terima-Nya lagi bahwa ma'akum ayna ma, ma kuntum wallahu bima ta'maluna ta basir dan dia Allah ada bersama kamu biar di mana saja kamu kamu berada dan Allah melihat apa yang kamu lakukan. Terima-Nya lagi alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard أَيَكُونُوا يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. الآية dan bencananya. Kemudian segera pula lenyapnya berbanding dengan kehidupan akhirat, kenikmatannya serta ke keab keabadiannya pula. Allah telah ber, um, berfirman, "Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun fid dunya wa fil akhirah." Itulah Allah menerangkan bukti-buktinya kepadamu. Moga-moga kamu dapat memikirkannya sama ada yang mengenai dunia maupun akhirat. Allah berfirman lagi, "Bal tu'siruna al-hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Ya, kamu lebih mengutamakan kehidupan dunia, namun akhirat itulah yang lebih baik dan lebih kekal. Allah berfirman lagi, "Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib, wa innad daral akhirata hayawan law kanu ya'lamun." Dan tiadalah kehidupan dunia ini melainkan kelalaian dan permainan. Dan sesungguhnya kampung akhirat itulah yang dinamakan kehidupan yang sebenar jika mereka sebenarnya mengetahui tafakur ini yang, yang bakal membuahkan semangat ber berzuhud di dunia dan keinginan yang sebenarnya pada akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Salatu Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dalam pembahasan yang lalu, al Abdullah bin Alul -Al Haddad jelaskan tentang pentingnya bertafakur dan bertafakur itu artinya i'malul aqli mempergunakan akal untuk memikirkan keajaiban dan keagungan Allah Subhanahu wa taala melalui ciptaannya melalui sifat-sifatnya melalui uh, uh, perbuatan Allah Subhanahu wa taala sehingga dengan mengenali sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan perbuatan-perbuatan Allah yang penuh dengan kebijaksanaan, yang penuh dengan ketertiban, yang penuh dengan keajaiban pada ciptaan alam ini, maka seseorang akan melihat maha hebatnya Allah Subhanahu wa taala dengan bertafakur akan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ayat yang diberikan komentar oleh Baginda Rasulullah dengan komen wailun liman qara'aha walam yatafakkar fiha. Selaka orang yang membaca kalau tidak bertafakur pada ayat-ayat yang dibaca itu. Satu hari Baginda Rasulullah keluar daripada rumahnya menuju ke mihrabnya untuk salat subuh didatangi atau dijumpai oleh Bilal kata Bilal ya Rasulullah adabki wahai Rasulullah aku nampak engkau baru habis menangis yakni kesan air matanya itu masih membasahi wajahnya ada tangisan orang yang dijamin surganya oleh Allah Subhanahu wa taala menangis di waktu malam Uh, uh, kita perlu untuk memberikan bahagian daripada ibadahnya mata ini untuk menitiskan air mata karena takut kepada Allah dan rindu kepada Allah dan tersentuh dengan firman-firman Allah subhanahu wa ta'ala ketika membaca Al-Quranul Al Karim demikian mata yang terhiasi dengan menangis di dunia karena takut kepada Allah akan terselamat dan tertawa nanti di akhirat tidak akan lagi menangis di akhirat kalau di dunia menangis kullu bakat qiyamah setiap mata nanti di hari kiamat pasti akan menangis illa kecuali dua mata yang pertama adalah a'yun bakat min khasyatillah yang pertama mata yang menangis karena takut atau karena rindu kepada Allah Kemudian ainun batat fi sabilillah dan mata yang berjaga malam di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah kita memastikan dan mencari tahu sejauh mana mata kita ini diberikan haknya untuk menangis kerana rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kekasih Allah Subhanahu wa taala yaitu Rasulullah menangis, para sahabat menangis, para tabi'in menangis, para awliya. Antara mereka adalah orang-orang yang mulia, orang-orang yang hebat, orang-orang yang saleh salehat. Namun menangis juga. Kita perlu mencari tahu di manakah bahagian mata yang Allah berikan kepada kita untuk menangis juga. Dengan bertafakkur. Allah subhanahu wa ta'ala melalui ciptaannya. Uh, Ada dalam Al-Quranul Karim. Uh, ketika ditanya oleh oleh Bilal, ya Rasulullah, terbukti wahai Rasulullah, adakah engkau menangis? Katanya Bilal, kata baginda Rasulullah wahai Bilal, lagat unzilat ilai al-bariha ayat, wa iluliman qaraha, wallam yatafakar fiha <coughs> Wahai Bilal, semalam Allah menurunkan ayat-ayatnya, telah ke orang yang baca kalau tidak bertafakur. Apakah ayat itu? ايتو ادله اخر سوره ال إمران ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لاولي الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار اخر آية انقش Ayat ini diberikan penjelasan oleh Nabi celaka orang yang baca kalau tidak bertafakur. Ini alangkah dituntutnya pada bacaan Al-Qur'an tafakur akan isi kandungan Al-Qur'anul Karim. Di antara perkara-perkara uh, yang menjadi peluang bagi seseorang bertafakur adalah bertafakur tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala. Bertafakur tentang nikmat akan membuahkan hasil kita bersyukur kepada Allah. Bertafakur tentang nikmat akan menghasilkan menimbulkan rasa cinta dalam hati kita kepada Allah. Karena manusia jubila ala hubbi man ahsana ilai. Manusia ini tabiatnya, fitrahnya suka kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Maka bila seseorang menyadari bahwasanya semua nikmat yang ia dapat datangnya daripada Allah, maka dia akan cinta kepada Allah, akan suka kepada Allah, akan senang kepada Allah. Apa sebabnya? Sebabkan dirinya meyakini kalau segala nikmat yang ia dapat datangnya daripada Allah. Pada masa yang sama dia pun bersyukur kerana dia mengharapkan agar supaya nikmat yang diberi tidak diambil balik oleh Allah Subhanahu wa taala Maka dia bersyukur agar supaya nikmatnya itu dijaga oleh Allah bahkan ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la Dan ketika Tuhanmu mengisytiharkan dengan mengata dengan berfirman la in syakartum la Kalau kamu bersyukur maka aku akan, aku akan tambahkan nikmatku padamu. Uh, ini bertafakur tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang kedua adalah bertafakur tentang ihatatu ilmi Allah bik. Bertafakur bahawasanya dengan melalui ilmunya Allah. Bertafakur tentang pengawasan Allah Subhanahu wa taala, pengetahuannya Allah terhadap diri kamu. Baik apa yang dilakukan oleh mata, oleh telinga, oleh hati, oleh tangan, oleh lintasan di dalam hati, semua diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsihi wa nahnu waqrabu ilayhi min hablil warid. Kami yang ciptakan manusia dan kami tahu isi hatinya. Kami lebih hampir dengan manusia berbandingkan urat di lehernya. Artinya ia yang merujuk bagaimana ihathatu al-Ilah, menyeluruhnya pengetahuan dan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. La yazubu anhu mithqala dzarrah. Tidak terlepas daripada pengetahuannya Allah walaupun sebesar biji zarah. Tahu zarrah? Kalau kita nampak dekat tingkap rumah itu kalau ada matahari masuk melalui tingkap rumah dan cahaya itu masuk ke tingkap melaluan ruangan di ruang rumah kita nampak habuk dengan kecil-kecil itu. Macam tu zarah yang sekecil tu satu zarah. Itu pun diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi lain-lain. Ianya adalah memberitahukan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya. Ya bunayya innaha intakum mithqala habatan min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati yati biha Allah. Wahai anak kesayanganku kata Luqman Al-Hakim mengatakan kepada anaknya. Ketahuilah bahwasanya amal perbuatan seseorang walaupun sebesar biji sawi dan berada di dalam batu atau berada di bumi atau berada di langit ya tibi Allah akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala yakni disimpan di manapun juga disembunyikan di manapun juga akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh sebab yang demikian berkata ba'dzul arifin kalau kamu ingin bermaksiat kepada Allah, bermaksiatlah di tempat yang tidak diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya apa? Mustahil ada tempat yang tak diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Selagi kita masih berada di dalam kerajaannya Allah, mestilah kita patuh dan taat kepada yang Maha Raja Subhanahu wa taala. Naam. Dengan kita bertafakur tentang ilmunya Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan bermuhasabah, akan memperkirakan ketika senyum, senyuman itu tulus dan ikhlas, bukan senyum sinis. Ketika memandang kepada orang, maka pandangan itu pandangan rahmah belas kasihan, bukan pandangan hina. Berapa ramai orang pandang orang lain dengan pandangan hina walaupun tak bercakap dengan mulutnya. Tapi nilai pandangannya itu dan apa lintasan dalam hati itu diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh ini begini, bulan begitu, bulan begini. Penilaian dalam hati dan pandangan seseorang kepada orang lain itu Itulah juga dinilai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Walillahi maafis samawati wa maafil ar Tubdu maafi anfusukum wa tukfuhu yuhasibukum Illa Fayaqfiru lima yasha'u wa yu'adhibu Maya sya'u Milik Allah subhanahu wa ta'ala yang di langit dan di bumi Allah maha besar maaf tuhwa. Wa'indubdu maaf yang bujukum. Kalau kamu tambahkan apa yang kamu lakukan oleh diri kamu sendiri, atau fuhu atau kamu sembunyikan, akan didatangkan dan diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Paham tuh? Hada bertafakur tentang pengetahuannya Allah. Orang yang bertafakur tentang pengetahuannya Allah Subhanahu Wa Taala dan pengawasannya, dia akan sedar dimanapun dia berada, dia akan dipantau dan diketahui oleh Allah. Dan kalau dia merasa dirinya dipantau dan diperhatikan oleh Allah, maka dia akan malu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti seseorang yang malu bila bila berbuat maksiat di hadapan orang lain, maka orang-orang bersembunyi juga. Ya kan? Atau orang bila mana terdedah dengan perbuatan maksiatnya, umpama orang yang terdedah auratnya, Ya kan? Orang terdah auratnya apa dia buat? Maka dia malu, dia cari apa sesuatu untuk tutup auratnya. Demikian auratul ma'usiyah. Demikian aurat yang berupa ma'asyah itu sendiri. Faham toh Maka seorang arifin uh, akan menjadikan perbuatannya yang dilakukan oleh hati dan oleh tubuh badan sentiasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia punya pengawasan Allah Subhanahu wa taala terhadap perbuatannya bukan hanya yang lahir sahaja tapi yang dalaman juga. Memang dong, oleh hada datang dua orang kepada baginda Rasulullah. Satu berselisih dengan yang lain masalah tanah. Maka masing-masing datang kepada Rasulullah. Kemudian masing-masing mengedepankan hujahnya, yang satu dengan buktinya, satu dengan buktinya. Tanpa pada akhirnya Nabi melihat kedua-dua bukti. Setelah itu Nabi mengatakan, Daripada bukti yang aku nampak, aku lihat bukti yang paling kuat adalah milik kamu. Maka dengan begitu, tanah ini adalah milik kamu. Tetapi, kalau bukti yang kamu bawa ini palsu, tipu, dan kamu tahu serta isi hati kamu tahu, apa yang kamu buat adalah satu penipuan, maka ketahuilah Kes yang kamu menangi ini, tanah itu tadi hak menjadi haknya adalah potongan api neraka untuk kamu. Ya, di depan orang boleh berhujjah, boleh berdalil dengan macam-macam bukti. Tapi yang tahu hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala dan dirinya sendiri orang itu, adakah dia betul atau salah? Maka kata Nabi, kalau kamu tipu, maka ketahuilah potongan tanah ini akan menjadi potongan api neraka bagi kamu. Akhirnya orang tadi enggan untuk menerima tanah tersebut dan orang yang menuntut tanah akhirnya enggan juga karena takut kalau ada silap-silap pada bukti yang diketengahkan yang dia akan menanggung dosa dan hukuman nanti di akhirat maka kedua-duanya enggan untuk merebut tanah tadi bahkan masing-masing menolak sehingga Nabi membahagikan kepada dua bahagian. Ahamdom. Ada bagaimana seseorang yang dia menyadari bahasanya dirinya diawasi oleh Allah. Dan buah tafakkur pada seseorang yang merasa diawasi oleh Allah adalah merasa malu kepada Allah. Dan rasa malu ini dilihat daripada uh, bila ingin berbuat maksiat dan dia merasa ada orang yang melihat. Sementara orang berbuat maksiat atau perkara yang memalukan dan tak mau dilihat orang, maka dengan begitu kalau dia ingin berbuat maksiat dan tak ada orang tengok, maka dia tak akan buat maksiat. Baik, Tom. Ramainya orang berbuat maksiat senyap-senyap, tapi hakikatnya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam dalam exam kalau dibagikan soalan, kemudian ada pengawas yang pergi keliling, tengok, ya kan? Siapa yang menipu, siapa yang cheat. Masa ada pengawas tu, tak ada orang buat. Ya kan? Dekat madrasah ke, dekat mana saja ke. Masalah apa ada pengawas? Kalau pengawas di dunia itu boleh datang, boleh pergi. Tapi pengawasannya Allah subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu shinatun wa naum tiada yang apa tiada rasa apa tidur dan mengantuk pada Allah Subhanahu wa taala sentiasa diawasi semua makhluknya termasuk kita ada buah orang kalau bertafakur tentang pengetahuan Allah Subhanahu wa taala terhadap dirinya kemudian bertafakurlah kamu tentang bagaimana kamu itu sangat berkekurangan dalam beribadah Bagaimana ibadah kamu itu sedikit? Yang sedikit itu pun banyak kekurangan yang tak terpenuhi. Maka seseorang bertafakur bahwasanya dirinya dicipta oleh Allah untuk beribadah, wa maa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Beribadah dengan apa? Bukan hanya salat, bukan hanya puasa, bukan hanya zakat. Tapi beribadah kepada Allah dengan seluruh anggota badan yang diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala di setiap saat. Siapa mampu berbuat demikian selain daripada para ambia, para sedigin. Berapa masa yang kita gunakan dalam 24 jam ini untuk beribadah kepada Allah. Yang itu menjadi tujuan utama pada ciptaan manusia. Faham tak? Uh. beribadah dengan Allah Subhanahu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan lisan, dengan mata, dengan telinga, dengan tangan, dengan kaki, maka semua anggota badan ini mesti digunakan untuk beribadah. Sementara mata kita ini hari-hari terdedah dengan melihat kepada hal-hal yang maksiat. Jadi melihat kepada diri sendiri serba-serbi berkekurangan. Telinga yang sepatutnya digunakan untuk mendengarkan perkara-perkara yang baik, terkadang mendengarkan perkara-perkara yang tak baik. Baik itu mendengarkan lagu-lagu yang melalaikan, baik itu mendengarkan kata-kata yang menyakitkan, atau kata-kata yang menghina, dan seumpamanya. Maka dengan demikian kita dah salah guna pada telinga ini. Antara Allah bagi telinga kepada kita untuk digunakan pada hal yang baik. dan kiaskan kepada anggota badan yang lainnya tangan kaki mulut wahakada kalau seseorang itu mengabaikan pada anggota badannya belum hatinya lagi bagaimana semua itu dituntut oleh Allah untuk beribadah dan tak terpenuhi maka hendaklah dia melihat kepada dirinya serba-serbi berkekurangan dalam ibadah Karena demikian tak ada seseorang yang merasa dirinya sempurna dalam beribadah, dan tiada sesiapa pun yang uh, mampu untuk nak mengatakan saya dah sembah kepada Allah sungguh-sungguh tak dapat. Karena baginda Rasulullah SAW pun pernah berdoa kepada Allah Ya Allah aku belum sembah Engkau dengan sebenar-benarnya ibadah. Karena melihat keagungan dan terlalu mulianya Allah untuk ditaati sehingga ketaatan tak mencukupi dengan kemuliaan Allah. Hada akan memberikan kepada kita semangat untuk kita beramal terus. Walaupun dah banyak beramal, tak akan melihat amal itu banyak. Sebab kehebatan, kemuliaan, kesucian Allah lebih jauh lebih tinggi daripada setinggi apapun amal ibadah yang kita lakukan. Bila semua makhluk ini, semua ibadahnya macam para ambiak, belum lagi dapat memberikan haknya Allah sebagai Tuhan. Belum cukup lagi. Ada seorang beribadah 500 tahun. Dia tak turun pergi ke darat, di dekat uh, apa dekat lautan. Diletakkan macam satu batu oleh Allah Subhanahu wa taala, di situ dia beribadah hari-hari. Allah bagi nikmat, bagi makanan, bagi minuman, tak perlu turun ke darat. Ya subhanallah dalam saudara kemal hakim menyatakan demikian. Sampai 500 tahun dia meninggal dunia. Kemudian Allah berfirman masuklah kamu surga dengan rahmat aku. Kata itu orang itu mengatakan dengan amal aku ya Arab 500 tahun aku ibadah. Maka ibadahnya ditimbang dengan nikmat mata. Maka masih lebih berat timbangan nikmat mata berbandingkan ibadahnya selama 500 tahun. Nak tunjuk amal apa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? adalah seorang hamba sentiasa melihat kekurangan pada ibadahnya. Jangan sekali-kali tergelincir dengan hurur, dengan bangga dalam banyak beramal. Sesungguhnya makhluk yang paling binasa dan celaka serta dilaknat oleh Allah disebabkan oleh kerana bangga dengan amal yaitu iblis aku lebih baik daripada dia yakni aku lebih baik daripada Adam kata iblis apa sebabnya iblis mengatakan lebih baik daripada Adam aku dicipta sebelum Adam beribadah sebelum Adam segala-galanya aku sebelum Adam takkan Adam baru dicipta aku nak hormat kepada dia sombong dengan ibadah Ianya adalah lebih berbahaya daripada orang sombong dengan hartanya. Faham dong, karena orang sombong dengan harta benda material, tapi sombong dengan ibadah adalah boleh sampai kepada merendahkan orang lain, tak pedulikan kepada orang lain, dan tidak sepatutnya bagi seseorang bangga dengan ibadahnya, kerana orang yang lebih baik daripada semua makhluk yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun masih beramal walaupun amalnya sudah pornah. Ada bahagian daripada tafakur pada kekurangan diri sendiri dalam beribadah. Tafakur seperti ini akan melahirkan semangat untuk makin beramal dan tidak menganggap banyak kepada amal perbuatan baik. Bahkan melihat sedikit pada amal perbuatan sebanyak apapun yang ia lakukan akan dilihat sebagai amal perbuatan yang sedikit dengan begitu dia akan memaksakan diri untuk beramal. Dan yang berikutnya adalah bertafakur tentang kehidupan di dunia. Serta kesibukannya. Al Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, Wadih dunya daniya hawadidha kathira wa aishadha hagira wa muddadha gasira. La yahris alaiha siwa amal basira adim al-agil law kan afkar. Tafakar fi fanaha wa fi kathrat anaha wa fi gillat ghinaha. putoba ثم طوبا لما منها تحذر وطلقها في طاعه الرحمن شمّر dunia ini lebih dunia daniah rendah hina kalau dijadikan dunia adalah matlamat selamat kan kalau dijadikan sebagai jembatan untuk akhirat maka dia menjadi wasilah awadudzha <tubah> kathira kejadian-kejadiannya macam-macam Sebelum ini kejadiannya SARS. Kemudian ada apa nama lembu gila, ya kan? Dan muncul lagi corona. Uh, corona pun muncul lagi macam-macam katanya dia punya perangkat corona. Hawadid ha ketira. Perang sana perang sini. Ya kan? Yang sibuk dengan hal itu semua tanpa menjadikan umur dan peluang yang diberikan oleh Allah untuk beribadah. Kalau sibuk dengan hal-hal yang berlaku di atas dunia. La pahala dia boleh dapat, wala ganjaran dia boleh dapat hanya sibuk dengan mendengarkan akhbar sahaja. Kan salah mendengarkan akhbar, tapi kalau mengambil banyak masa sibuk dengan mendengarkan akhbar tanpa dia beramal, maka akan terbuang masanya dengan akhbar. Wa isyadha hagira muddatha gasirah kehidupannya pun hina dan masanya pun sengkat. Coba pikir tentang akan sirnanya dunia ini, akan hilangnya, akan binasanya dunia ini. Anaha dan banyaknya kepayahan di dunia ini. dan sedikitnya kekayaan yang ada dunia ini. Ya ini ke ke kekayaan di sini yang untuk mendapatkan kaya di akhirat dengan sedikit masa berada di dunia. Fatuba thumma tuba lima minha tahadhar. Tuah dan sungguh bertuah kepada orang yang ketika berada di dunia bersiap sedia. Untuk apa? menjadikan dunia sebagai jembatan menuju akhirat. Jadikan dunia sebagai tempat berbekal. Fahim hada hadha berkenaan dengan bagaimana seseorang bertafakur tentang keduniaan yang bertafakur tentang keduniaannya dan susah payahnya serta sirnanya dunia dan tiada berharganya akan dunia, maka dia akan zuhud di dunia dan cenderung kepada akhirat. Pak. Tafakur kepada tibanya maut. Wahai saudaraku, hendaklah kamu memikirkan tentang kedatangannya maut. Berlakunya penyesalan sesudah terluput semua amalan. Allah telah berfirman, Kul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum Thumma turadduna ila alimil wabi wa syahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum Katakanlah, sungguhnya maut yang kamu lari daripadanya itu namun dia akan menemui kamu Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Tuhan maha mengetahui segala yang waib dan yang terang Dan dia akan memberitahu kamu terhadap semua yang kamu lakukan Berfirman Allah Ta'ala lagi hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha hingga apabila telah mendatangi mereka maut dan setiap kamu akan mengatakan wahai tuhan kembalikanlah aku yakni ke ke dunia, moga-moga aku akan mengerjakan amalan soleh terhadap apa yang pernah aku tinggalkan dahulu. Tidak, sesungguhnya ia itu hanya sesuatu bicara yang diucapkan. برفي الله تعالى يا ايها الذين امنوا لا تلهيكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون بكم مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول ربي لولا أقرتني الى اجل قريب فاصدق فاصدق واكن من الصالحين ولا يؤخر ولا يؤخر الله النفس اذا جاء يؤخر الله wala yuakhirullahu nafsan idza jaa ai orang-orang yang beriman jangan sampai kamu dilalaikan oleh harta kekayaan kamu dan tidak juga anak-anak kamu daripada berzikir kepada Allah maka barang siapa yang melakukan seperti itu mereka itulah orang-orang yang menanggung kerugian Belak belanjakan dari rezeki yang kami berikan kepada kamu sebelum datang maut kepada salah seorang kepada salah seorang kamu nanti dia akan berkata wahai tuhanku mengapakah engkau tidak beriku tangguh walau sedikit masa lagi supaya aku memberikan sedekah dan aku menjadi orang-orang yang mengerjakan perbuatan yang baik dan tiada tuhan sama sekali akan memberi tangguh kepada suatu jiwa setelah tiba janjinya dan faedah dakwah ini ialah pendek cita-cita dan memperbaiki amalan serta menyediakan bekal sebelum datang hari kembali yang berupa kesal. Yakni sentiasa ingat kepada mati sebelum tiba ajal. Aywa. Ada majalul utafakur. Bahagian yang kita juga perlu bertafakur. Yang berhadat ada menyebutkan beberapa tempat untuk kita bertafakur. Yang pertama bertafakur tentang nikmat. Dengan itu kita akan bersyukur dan cinta kepada Allah. Yang kedua bertafakur tentang Uh, pengetahuan dan pengawasan Allah kepada kita bertafakur dalam hal ini akan melahirkan dalam diri kita rasa malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk berbuat maksiat dan juga malu kepada Allah untuk tidak berbuat taat. Yang ketiga bertafakur tentang uh, kekurangan serba-serbi kekurangan yang ada pada diri seseorang di dalam beribadah. Tafakur seperti ini akan melahirkan semangat untuk banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan banyak menegur kepada diri sendiri dengan kekurangan yang ada pada dirinya atau ke, atau aib yang ada pada dirinya. Kemudian yang keempat atau yang kelima, satu, dua, tiga, empat. Yang kelima, bertafakur tentang kehidupan keduniaan. Bertafakur tentang kehidupan ke keduniaan yang di, dengan apa saja yang ada di dunia akan sirna, akan berakhir. Apa saja yang ada di dunia penuh dengan uh, kelalaian, yang ada di dunia uh, banyak penipuan. Uh, dan kesusahan. Maka dengan berfikir akan keduniaan dengan sifat-sifat yang disebutkan tadi akan melahirkan rasa kecenderungan pada diri seseorang kepada akhirat dengan beramal di dunia dan juga memiliki sifat zuhud di dunia karena tak ada Kenikmatan yang kekal pada keduniaan, <tuh> maka tak perlu untuk nak, e, menghabiskan masa untuk keduniaan. Kemudian, yang berikutnya, majalah tefakur bahagian daripada yang kita bertafakur adalah bertafakur tentang kematian, dan ini adalah lebih khusus lagi berbandingkan kepada tafakur akan keduniaan. Bertafakur tentang kematian adalah bertafakur tentang diri kita sendiri yang akan berakhir kehidupannya, kehidupan kita. Dunia akan berakhir. Namun berakhirnya dunia mempunyai ajal tertentu. Kita pun juga ada ajal yang ajal kita tak sama dengan ajal keduniaan. Berapa ramai daripada orang-orang yang hidup sebelum kita, sudah berakhir ajalnya, namun dunianya belum berakhir. Masih berjalan, kita masih hidup sekarang, kiamat belum terjadi. Orang-orang yang dengan dahulu kita sudah wafat dulu. Dahulunya hidup seperti kita, namun berakhir dengan berakhirnya ajal. Dengan demikian, seseorang bila meyakini kalau ajalnya akan datang bila-bila masa, maka dia tidak menunggu berakhirnya dunia, karena dia dunia lagi panjang daripada umurnya. Tapi dia menunggu ajalnya yang bila-bila masa boleh tiba di saat dirinya tidak menyedari bila ia akan tiba. Oleh sebab yang demikian baginda Rasulullah bersabda, kafa bil maut bil mauti wa idzan. Cukup sudah pada kematian ini menjadi nasihat untuk kita. Jadi yani kita yakin ada kematian, kita tahu setiap orang akan mati, sepatutnya sudah cukup bagi seseorang untuk sedar pada kehidupannya di dunia ini kalau dirinya akan berakhir satu hari nanti. Namun pengakhiran kehidupan dunia bukan pengakhiran kepada segala-galanya. Tapi ianya adalah merupakan satu permulaan baru pada kehidupan yang sebenar. Yaitu kehidupan di akhirat bermula di alam barzakh. Oleh sebab yang demikian baginda Rasulullah bersabda kalau ada jenazah. Maka dia bersabda mustarihun au mustarah. Jenazah ini orang yang rehat atau orang lain yang rehat. Yang mana satu? Kalau dia orang baik, dia rehat. Apa sebabnya? Kerja susah payah di dunia. 60 tahun ke 70 tahun ke sholat lima waktu dapat duit, kena keluarkan zakat, kena keluarkan infaknya. Ada orang tua, kena dijaga hormat kepada orang tua. Ada istri, dijaga, dipenuhi haknya. Ada anak, dididik dengan betul. Ada jiran, dijaga dengan betul. bekerja di satu perusahaan atau syarikat, dia kerja dengan jujur dan tak, tidak menipu serta dusta. Uh, Cabaran-cabarannya di dunia dilalui. Maka selesai, Ah, tiba masa untuk petik buah untuk rehat. Bila rehatnya, di alam barzakh. orang yang meninggal dunia itu kalau dibawa dalam jenazah di atas keranda dia kata qaddimuni qaddimuni Segerakan aku. Segerakan aku. Jangan tunda-tunda. Aku nak pergi terus. Kalau dia orang baik. Hatta rumahnya di dunia uh, seluas lapangan sepak bola. Hatta suming punya satu kilometer. Hatta dia punya bilik seluas apapun juga. Terbuat daripada apapun juga. Kalau sudah meninggal dunia, kalau dia orang yang baik, kadimu ni, kad ni. Cepatkan aku, cepatkan aku. Dah tak tengok dah apa dunia tu. Walaupun seindah apapun juga. Sana sedang menunggu lebih indah. Ada bagi orang yang beriman. Bagi orang yang beramal saleh. Yang kedua, mustarahun alaih. Dia meninggal dunia orang lain yang rehat. Karena hidupnya dunia kacau orang. Sakiti orang, ganggu orang. Zalim kepada orang. Ada dikatakan dunia ini darun nakat rumah untuk kita bersusah payah untuk bekerja untuk menanam dan akhirat adalah rumah untuk menuai. Maka dengan berfikir akan kematian yang akan tiba, maka dirinya akan mempergunakan peluang yang ada, umur yang ada dengan beramal. Uh, dengan beramal saleh supaya tak tergelincir daripada orang-orang yang menyesal ketika datangnya kematian. Rabbi ah, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum min as-salihin ya Allah kembalikan aku sesaat sahaja aku nak bersedekah yang satu nak buat solat dua rakaat yang satu nak beribadah wal hasil macam-macam sikit saja nak balik dunia wala yuakhiru Allahu nafsan idza jaa ajalha khalas ajal tiba tak ada lagi masa lah satu minit wala satu saat. Sehingga dia akan menyesal dengan penyesalan yang luar biasa. Di barzakhnya sebelum di akhiratnya. Terak. Fakur tentang budi pekerti. Ya. Dan kita jelaskan alam al-haddad di sini ada uh, lima kategori nah untuk kita bertafakur bertafakur tentang nikmat bertafakur tentang ilmunya Allah bertafakur tentang kekurangan kita dalam beribadah kepada Allah bertafakur tentang kehidupan dunia yang sirna dan bertafakur tentang kematian uh, yang akan datang kepada setiap insan masing-masing daripada tafakur ini ada hasilnya ada buahnya ya buah tafakur nikmat syukur buah tafakur Uh, uh, ilmunya Allah, pengawasannya Allah, rasa malu kepada Allah. Wah tafakkur melihat diri sendiri kurang dalam beribadah, dia akan maksa akan memperbanyak beribadah. Bertafakur tentang sirnanya dunia, dia akan zuhud dunia dan cenderung kepada akhirat. Dan bertafakur tentang kematian adalah mengingatkan kepadanya untuk tidak menyesal dengan umur yang diberikan. Uh, melainkan diisi dengan ibadah sebelum datangnya hari di mana ramai orang-orang menyesal bila datang kematian kepadanya. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menggerahkan kepada kita hidayah dalam bertafakur sehingga Allah Subhanahu Wa Taala bimbing kita dengan bertafakur dan diberikan hasil dan buahnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kita sentiasa dakir Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Allahumma amin.